Result casing selepas pasang. Kalau nampak betul-betul dia cover hampir full, tapi dia cantik. Sebab kalau tengok kat sini, okey tu nampak tu edge dia sampai ke hujung, hampir-hampir hujung. Cuma dia ada gap kat situ. Kat belah tepi okey, walaupun dia ada sikit saja. Belah atas, kalau belah atas dia cover elok, lubang-lubang disediakan elok. Nice, just nice. Overall just nice. So kalau saya unlock phone saya, just nice. Dia cover elok saja, dia tak ada show. Itu dia. Just nice.